Kakak sedang nak minum itu. Ya, aku asyik. Mana mami? Mana asyik? Aku akan tisu toilet lagi. Aku rasa terlalu bebas. Toilet sih aku. Kena bawa resmi. Hah? Aku rasa aku rasa kena agresif. Aku tisu. Bismillah. Az kerana kerana tuor macam ni. Asal kerana kerana tuor macam ni. Pak kerana pak nasi under mie. Ya pak. Ya pergi pak. Ya pergi pak. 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 Wah ada mie ya. Sırtı şey. Şu balık yapın. Nerede? Zanya. Ya bak. Organik. Şuna amir olsun kağıdır olsun. Sırtı da. Hmm. Hatta algı maz. Algı maz. Ben bazı çafa. Ne bala. Dünya gelsin. Değilmiş aslında. Test. Ne değil test. Test. Pagrası tramantik. Sanki hak bitti çay. Ramai nerehim, aduan soalnya parah, mantarai. Ni itu parah kan? Ikutan, mesti kita mazdar guys. Tanya baharinya, ini kerja mana lah, siapa? Az, azal sabit ni itu parah. Ni itu parah. Ishak santis, belnes percaya trauin, tiel trauin, patron ganda. That's a challenge. Coba trauin parah. Mana tu kerja sekarang? Mana tu? Ganya trauin tiel. Patut kita cakap na, dia terus ganda terawat, ganda tu, wazlam. Dasar tu ni tu parah, dan terus kuat. Ya tak dia ni ada. Patut terus masa, patut gerak di sini kita ya, kita. Iftar tu mana dasar pun, parah. Masa belajar itu parah. Siokan sangat parah. Siokan. Atmosfer. Ya, kendi kalau kita garis ke, ispan, atas nanti setiap si mau cuci, ispan kau kerja setiran, mazat setiran, seretan. Bosan. Mazat cuma net mazat ni, cuma tu, kalau ni jadi siapa yang terang tak, yang.